Ilmu Orang pelik kan Kamu mula-mula Bila-bila kamu dengar uh, Grafik komunikasi teknikal Apa yang kamu bayangkan Subjek ni Macam RBT Okey lagi-lagi Macam komputer-komputer Buat design tu kan ha. Sebab perkataan grafik depannya Tapi ini adalah Bagi nama lamanya adalah Sama je macam Lukisan kejuteraan kalau lukisan kejuruteraan kamu tahulah kan? ha, Dia lebih umum Grafik komunikasi teknikal ni adalah definisi bagi lukisan kejuruteraan Maksud dia ha, Sebab ialah kan, dulu namanya lukisan kejuruteraan Tapi lukisan kejuruteraan ni Dah diambil oleh sekolah teknik je Kalau kamu masuk sekolah teknik ha, Inilah subjeknya, lukisan kejuruteraan Tapi sebab kamu sekolah harian biasa Namanya grafik komunikasi teknikal Bertuah dan takniah sebab dekat Malaysia ni hanya ada beberapa sekolah saja yang tawarkan dan di Hilir Perak hanya tiga sekolah kamulah antara pelajar yang memilih bukan terpilih memilih subjek ni tak niahlah ha, sebab bukan semua sekolah ada faham okey Itu pengenalan asal dia berbeza lukisan Uh, teknik ataupun lukisan kejuruteraan ataupun grafik komunikasi teknikal ni berbeza sekarang orang bandingkan dengan pendidikan seni betul cikgu saya tak reti melukis lah cikgu tangan pengkor boleh ke saya ambil GKT GKT kamu melukis dengan bantuan alat okey ha, uh, dengan bantuan alat tetap sama Menggunakan garisan kamu sama. Okey, garisan sama menggunakan alat. Kalau lurus-luruslah, kalau bersudut bersudutlah. Okey, pendidikan seni, ah ha, itu bakat. Bukan semua orang boleh lukis cantik yang tu kan. Saya orang lidi retilah ah ha, lukisnya. Okey, ini evolusi, evolusi ni bagaimana lukisan itu berkembanglah. Ah, ha, tengok ah ha. Oke, okay, ini adalah lukisan yang dilukis menggunakan perisian. Okey. GKT ni dia boleh secara manual dan juga uh, dengan menggunakan perisian. Ah uh, CAD lah. Lukisan uh, terbantu komputer. Uh, dibantu dengan komputer. Tapi sebelum ke komputer ni kena tahu asas dia dulu. Kau tak macam mana kamu nak? Kan? Kalau nak lukis kena tahu asasnya dulu baru Nanti kita akan belajar juga menggunakan perisian. Nah, kalau macam saya dulu masuk UTM semester pertama lepas je SPM dapat result masuk UTM semester pertama ah ha, ini ledenya AutoCAD. Dengan dulu belajar biologi kan. Ha masuk-masuk terus menung aje. Ha, cerita pasal macam koma ni lah. Saya sebut isometri. Ha. Tak tahu kan? Pandangan tambahan Ha tak tahu Macam tu juga saya rasa masuk universiti dulu Bila masuk Yang pertama AutoCAD ha, Tapi mana yang sekolah teknik Yang dah belajar ha, Dia jadi macam demo Day Ha Isometri tahu Tahu ha Autographic tahu Ha Dia dah Bila sebut dah bayang Dah sebut dah bayang Dah, dah sebut dah bayang Itu besok Bila kamu InsyaAllah Ada rezeki Masuk universiti kamu akan jumpa Budak yang sama kos dengan kamu Ambil engineering Ada lukisan kejuruteraan Atau uh, yang berkaitan lukisan teknik ni Bila lecturer tu sebut isometri apa Koma dah relax lah Bertenang je Yang biology tu ah ha, Macam koma lah Kan Ilmunya ha. Itulah saya rasa dulu Okay InsyaAllah ini adalah agensi-agensi kepiawaian lukisan teknik. Ha, maksud kepiawaian ni dia ada satu standard. Yang dia sebenarnya uh, grafik komunikasi teknikal ni adalah bahasa bahasa lukisan. Mana? Kalau kita bersembang guna bahasa Melayu. Simple. Okey, kalau kamu orang Rusia, saya orang Ukraine, jangan berperang. Masa ni tak berperang lah, baik lagi kan. Katakan saya nak suruh kamu buat rumah saya, bahasa saya lain, bahasa kamu lain. Macam mana saya nak suruh kamu buat? Lukisan tu lah yang menjadi perantaraan. Kalau kamu dekat Ukraine, punya lukisan bawa kat Malaysia, kamu boleh bina bangunan tu. Sebab sama standard itu maknanya kepiawaian. Faham? Ha, itu pentingnya. Lantaklah kamu katakan kena dah dah belajar ni semua, besok jadi engineer kena hantar ke Arab Saudi. Kan? Ha? Kena kena repair pipe gas dekat Arab Saudi, contoh. Bila kamu tengok lukisan keratan, lukisan mechanical semua tu, kamu boleh faham walaupun kat sana kamu tak pandai berbahasa Arab. Tapi tengok lukisan tu kamu boleh buat kerja tu. Boleh. Penat juga ni bang. Ha, inilah institut-institutnya. Okey boleh hape hapair. Apa yang lah semua ni? Ha? Tak, saya hafal Quran je. Hafal ni bukan boleh masuk kubur pun. <laughs> tak payahlah hape janji tahu. Okey, sirim tu apa? Ha, NC tu apa? JSM tu apa? Ha, sirim apa Ajmal? Sirim Apa Tu tu ha. Dia ada keluar soalan trial tu Sirim Sirim Maksud sirim kan ha. Eh dalam SPM keluar ada soalan Sirim ke apa tak ada Yang bahagian A Yang keluar apa Yang kamu ingat Yang, yang ni untuk yang bab satu Wah, Tak keluar satu pun tak keluar Wah, Untung kamu Jenis-jenis pensel apa semua tak keluar Luk, jenis saiz lukisan apa tak keluar juga. Yang banyaknya apa? Step 1 2 3, step 1 2 3 tu. Oh, banyaknya itu. Okey. Ha ini kamu, kamu kena tengoklah baca ni tak ada masalahnya. Baca je bagi faham. Okey, kita tengok sistem unjuran. Ha, ah, ini yang kamu akan belajar. Ini tak keluar. Tak keluar juga, mak banyak tak keluar. Okey, sistem unjuran Ah ha, Ini yang kamu pula Unjuran ni maksudnya garisan lah Diunjurkan kan diunjurkan. RBT ada belajar tak? RBT Ada tak belajar lukis-lukis ni? Eh, apa apa yang kamu belajar dekat lukisan-lukisan uh, yang dekat ni? Oblik ah ha, okey Oblik tu Dia masuk unjuran apa? Ni unjuran Oblik kat sini Dia adalah unjuran selari Lagi Ortografik perspektif adalah unjuran berpusat. Nampak lagi? Yang pandangan hadapan, pandangan atas, pandangan sisi matematik. Ah, kamu akan keliru nanti. Bila daripada matematik kamu belajar GKT kamu akan keliru sebab dalam matematik dia adalah unjuran sudut pertama. Tapi standard Malaysia GKT, RBT Unjuran sudut ketiga Saya tak tahu sebab apa matematik Pergi penin bagi unjuran sudut pertama Dekat Malaysia memang tak pakai unjuran sudut pertama Kalau kamu tengok uh, lukisan okay, Lukisan autografi, Kamu pergi mana-mana kilang kat Malaysia ni Kalau dibuat di Malaysia Dia tak akan buat unjuran sudut Unjuran sudut pertama bermaksud Nanti kamu belajar lah okay, Saya bagi uh, dia punya contoh Okay. Ajmal, ini pandangan apa? Day Bawah Ini sisi Ini yang kamu belajar kat matematik. Baik. Nampak. Hmm. Dalam GKT kamu akan lukis macam ini. Dia lagi mudah berbanding yang kamu belajar kat matematik tingkatan 3 tu kan. Ha. Sudut dia letak kat bawah kan. Kita dah lupa ha, Bagus pun kamu lupakan Lupakan terus yang tu Kita belajar yang baru yang ini ha, Bagus pun lupa Kalau kamu ingat kamu ni penin Itu sebab dalam matematik Saya tak ajar yang ini Saya ajar yang ini tu Melawan apa? Dalam matematik dia tak sebut unjuran sudut ke berapa. <laughs> <laughs> saya ajar yang betul punya Bukan itu tak betul Tapi tak digunakan kat tempat kita Faham? Nanti bila Sebab sekolah kita ada GKT Nanti bila dia masuk ke GKT Dia jadi penin rupa koma ha, ha, Saya terus ajar ini Senang besok bila dia masuk GKT Dah settle Okay? Ha, tahun lepas lah saya ajar Tapi saya tak ajar kelas koma Saya ajar kelas fatih dengan baik haki Koma siapa yang ajar matematik? GDPR ni ya. Kan? Cikgu apa je? Aida dengan Shikin. I Amin mean Shikin kan? Ha. Macam ni kan lukisannya kan? Tak ingat? Tu pastinya. Saya walaupun tahun lepas saya ajar, tengok eh, tengok eh, saya, saya buat yang apa yang saya ajar. Tahun lepas. Hmm trigger tangent pelan nampak nampak ni ni saya ajar nampak pandangan dia tak sebut sisi ke hadapan ke dia tak sebut tapi arah pandangan tu dia bagi tahu nampak ni ha, nampak Okay. Ha, itu nanti akan lebih detail lah. Ha, ini anak murid saya lukis lah. Haa. Okey. Ha tak apa. Itu sebagai pengenalan asas. Kita nak tengok yang ini. Jadi relate relate dengan yang pengalaman-pengalaman yang kamu dah belajar. So kita ada unjuran berpusat dengan unjuran selari. Di mana unjuran berpusat ni kita ada perspektif. Ha, perspektif dua titik kan? Saya dah bagi tahu kan? Ha, koma. Ha, baru dapat titik lenyap je. Objek pun tak lukis. Apa ha, lah. Tu pun tak betul nampak. Dalam perspektif linear. Ni udara linear kita ada tiga jenis. Satu titik, dua titik, tiga titik. Ini kamu akan belajar tingkatan lima. Okey. Untuk unjuran selari kita ada unjuran oblik dengan unjuran otografik Ha, yang ini kamu akan belajar tingkatan empat. Ha, unjuran exonometri ni tak belajar lah. Nampak? Bila otografik kamu akan belajar sudut pertama, sudut kedua, sudut ketiga dan sudut keempat. Biasanya ada sudut pertama dengan ketiga sahaja Tapi yang kamu belajar adalah sudut ketiga Yang kamu belajar dalam matematik sudut pertama ha, Jadi lupakan yang pertama itu Ambillah sudut yang ketiga sebab kamu belajar GKT Faham? Ha, saya tegaskan kat sini GKT boleh? Ha, ini oblik. Oblik ni tiga dimensi. Kita ada oblik arm, oblik kabinet dan oblik kabinet. lah. Okey, apakah kegunaan grafik komunikasi teknikal? Apa guna dia? Media perhubungan. Ha tu saya cakap nak menghubungkan kamu dah design satu rumah. Rumah tu nak buat dekat Jepun. Kamu dah design satu rumah, kan? Kamu nanti kena design satu rumah. Betul? Eh, betul tak? Kamu design satu rumah kan? Saya suruh design rumah, kamu design kubur Panjang je Bilik rumah kubur kan, panjang je biliknya oh, Suruh design rumah, design kubur okay. Katakan kamu design satu rumah, cantik di Rumah tu nak dibina di Jepun Jadi kamu kena buat satu design yang Kamu faham, orang Jepun tu pun faham Sebab kamu tak pandai bahasa Jepun itu maksud dia. Ha. Jadi dia ada simbol-simbol piawai. Okey, dia ada setiap garisan yang dilukis, dia bukan main garis je tau. Setiap garisan dilukis secara teknikal dengan ciri-ciri dan ke ketebalannya tentu. Tu yang saya cakap tu. Ada tebal, ada nipis. Tu sebab kena guna pensel tu kena betul. Ha, eh kau mahu ada, ada nak jual pensel tak? Pensel tak nak jual. Ah, Ha, Pisang kuning tu lah jual ha. Okay, difahami ha, Ni kan baca lah Kerjaya boleh jadi apa InsyaAllah abang-abang kamu akan menjadi Seorang jurutera Seorang arkitek, seorang pelukis pelan ha, Tu, tiga orang belakang tu ha. Tengok muka Okey, nampak gaya Gaya dah ada ha. InsyaAllah Okey, apa dia? Ha, ini kerjaya melibatkan GKT Baca lah nanti hape lah semua ni ya. Hape ya. <laughs> Habis bab satu. Kita tengok peralatan.